رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي اللهم صل وسلم على محمد وصحبه أجمعين. إلى قدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح أزواجه وذريته وأصحاب التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وإلى روح مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى إنها جنة المأوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الله بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا رب. Tuan-tuan dan puan yang dikasihkan, untuk mengisi masa malam ini saya ingin menjelaskan satu atau dua hikmah yang dapat kita pelajari daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Rahman telah mencapai manusia-manusia yang tidak beriman, begitu juga manusia yang beriman, supaya mereka terbang menembusi angkasa lepas dan juga masuk ke dalam bumi. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardh fanfudu la tanfuduna illa bisultan. Wahai golongan jin dan manusia, mengapakah kamu membantah, ingkar kepada perintah aku untuk beriman dan beramal soleh? Sekiranya kamu boleh menembusi langit dan bumi, maka silakanlah kamu lakukan. Fanfudu la tanfuduna illa bisultan. Kamu tidak akan dapat menembusi angkasa dan bumi kecuali dengan
satu kekuasaan yang membantu. Belum pun cabaran ini dilakukan oleh manusia, Allah Subhanahu wa taala contohkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan kodrat dan iradahnya. Nabi di-Isra'kan daripada Mekah ke Baitul Maqdis, daripada Masjidil Haram sampailah ke Masjidil Aqsa. Diperlihatkan kepada kita Allah Subhanahu wa taala bagi kekuatan untuk Nabi kita. Perjalanan yang begitu jauh dapat dihabiskan dalam masa yang singkat kerana Nabi kita Muhammad SAW diberi kenderaan, yaitu buraq. Binatang disebut oleh ramai ulama, buraq adalah binatang yang besarnya antara bawal dengan himar. Kelajuannya satu langkah sejauh pandangan buraq itu, bukan sejauh pandangan mata kita, sejauh pandangan mata buraq. Dan buraq ini memang disediakan oleh Allah menurut sebagian ulama, kenderaan yang disediakan oleh Allah untuk para nabi dan rasul. Antara yang pernah menaiki buraq ialah Nabi Ibrahim, yaitu ketika Nabi Ibrahim berulang-alik daripada Palestin ke Mekah kerana isterinya di sana Sarah, dan di Mekah ialah Siti Hajar. Setengah ulama mengatakan buraq itu sudah menjadi tunggangan Nabi Ibrahim AS. Jadi buraq itu adalah satu kekuatan. Tadi Allah SWT sebutkan la tanquduna illa bisultan, kamu tidak akan dapat menembusi angkasa lepas dan bumi kecuali dengan satu kekuatan. Jadi tunjukkan dari Allah contoh kekuatan yang Allah kurniakan kepada Nabi ialah buraq. Itu sebab yang menyegerakan Nabi sampai daripada Mekah ke Baitul Maqdis atau ke Masjidil Aqsa. Sebab tapi tuan-tuan dan puan sekalian, ketika Nabi di-Mi'rajkan sampai menembusi 7 petala langit sampai Sidratul Muntaha dan Baitul Ma'mur, tak ada sebab, tak ada kenderaan. Maknanya betul-betul dengan kodrat dan iradah Allah. Cuba kita renungkan hubungan sebab dengan musabbab dan musabbibat asbab. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahman. Mengapa manusia itu tidak merenungkan sedalam-dalamnya burung terbang di kepala mereka, kembangkan sayap, pinjutkan sayap. Tidak ada yang menerbangkan burung itu kecuali Allah yang bersifat Ar-Rahman. Sayap burung kiri kanan itulah sebab. Terbangnya burung itu adalah musabbab, tapi musabbibat asbab ialah kodrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika Nabi di-Isra'kan daripada Mekah ke Baitul Maqdis, ada sebab, yaitu buraq.
Burung ini tadi yang dinaiki oleh Nabi ibarat burung tadi, sayap burung kiri kanan kembang dan gitu. Itulah sebab dia terbang. Tapi hakikatnya yang menerbangkan ialah Allah. Burung itu adalah sebab cepatnya Nabi pergi dan balik. Tapi hakikatnya yang mencepatkan sampai itu ialah qudrat dan iradah Allah. Jadi peristiwa Isra itu Allah perlihatkan kepada kita adanya hubungan sebab, musabab dan musabbibal asbab. Tetapi tuan-tuan, ketika Nabi di-mi'rajkan, tidak ada kenderaan, tak disebut oleh ulama apa kenderaannya, tak dinyatakan. Sedangkan perjalanan Mi'raj itu begitu tinggi, begitu jauh. Tentunya Nabi adalah satu-satunya manusia yang dilahirkan di dunia ini menembusi 7 tali langit sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi saya bacakan 3 ayat daripada surah An-Najm. Ayat 13, 14 dan 15. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha indaha jannatul ma'wa. Sesungguhnya Muhammad SAW itu telah dapat melihat Jibril dalam kejadiannya yang asal di tempat yang lain, yaitu kali kedua. Kali pertama Nabi melihat kejadian Jibril yang asal ketika Jibril meninggalkan Rasulullah dalam pertemuan kali pertama. Bila Jibril meninggalkan Rasulullah mendongak ke langit. Ketika itulah Rasulullah nampak Jibril dalam kejadian yang asal. Jadi kali kedua Nabi kita Muhammad nampak Jibril dalam kejadian yang asal ketika Nabi di-mi'rajkan, ketika sampai di Sidratul Muntaha. Sesungguhnya Muhammad SAW itu dapat melihat Jibril dalam kejadiannya yang asal di tempat yang lain, yaitu kali yang kedua, yaitu di Sidratul Muntaha. Di sisi Sidratul Muntaha ini letaknya Jannatul Ma'wa. Sidratul Muntaha ini setengah ulama menerangkan ialah satu, kalau kita sebut sekarang, satu stesen yang terakhir. Kalau kita naik ke langit, melepasi langit yang ketujuh, stesen kita itu, perjalanan kita yang terakhir, kita akan berhenti di mana? Sidratul Muntaha. Kalimah Muntaha itu kita dah sudah cukup ya, memberi maksud. Muntaha itu terakhir. Dalam Quran disebut Muntaha. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ila rabbika muntaha. Sesungguhnya perjalanan hidup kamu yang terakhir, muntaha, ia kepada Tuhan kamu Allah. Baik, Sidratul Muntaha. Kalimah Sidra itu katanya di situ ada pokok-pokok yang ajaib, daunnya besar-besar, tapi itu tak kira lah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, ketika dimerotkan oleh Allah itu tak ada sebab. Bila tak ada sebab, maka itu adalah dilakukan dengan qudrat iradah Allah, musabbibal asbab, tanpa ada sebab. Bagaimanapun seluruh perjalanan Isra dan Mi'raj itu adalah merupakan mukjizat Nabi Muhammad SAW. Jadi bila merupakan mukjizat, kita hendaklah pandang itu semua adalah qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi peristiwa Isra Mi'raj itu Allah contohkan
wahai manusia, wahai jin, kalau kamu terus-terus melawan aku, ingkar, kamu cubalah tembusi langit dan bumi seperti yang aku contohkan. Jadi tuan-tuan puan sekalian, kita coba renungkan ya. Allah tunjukkan kepada kita tentang qudrat dan iradahnya. Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan tanpa ada sebab, kecuali ketika di Isra'kan tadi ada tunggangan. Sedangkan Mi'raj itu tidak ada sebab. Dan perkara ini sebenarnya kalau dalam pandangan orang yang beriman kepada kekuasaan Allah, perkara itu adalah perkara yang kecil berbanding dengan apa yang Allah tunjukkan mengenai qudrat iradahnya, terutamanya dalam renungan kita terhadap seluruh kejadian alam semesta. Kejadian alam semesta ini berbanding dengan peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj itu adalah perkara yang sangat kecil, tetapi karena tanpa sebab manusia susah nak percaya. Orang yang bukan Islam cuba percaya, dan setengah mereka memang percaya, tetapi kepercayaan mereka bukan didasarkan kepada kekuasaan Allah yang mutlak. Kepercayaan mereka sesuaikan dengan akal, dengan pemikiran akal mereka. Bagaimana caranya? Mereka kata Muhammad ini memanglah boleh pergi begitu jauh dalam masa yang singkat, sebab Muhammad dia tahu jalan dekat, jalan rentas, shortcut dia tahu, selangkah aja sampai. Kalau kita tahu pun kita boleh. Ini tuan-tuan nak mereka cuba terima kejadian Isra Mi'raj ini betul, tapi mereka tolak tentang qudrat dan iradah Allah, tentang kekuasaan Allah. Lalu mereka sesuaikan, alah kita pun boleh pergi kalau kita tahu jalan rentas, selangkah aja sampai langit pertama, apa susahnya? Gitu tuan-tuan. Macam mana pun mereka menolak kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan apa yang kita lihat dalam kejadian alam semesta ini lebih hebat, jauh lebih sukar, lebih hebat lagi. Coba kita fikir tanah ni, apa bahan Allah ambil, dari mana tanah? Kalau kita tengok di atas matahari yang menyala-nyala, matahari itu menyala-nyala tuan-tuan. Apa bahan yang Allah bakar? Jutaan tahun tak habis-habis dan tak terbakar. Matahari tetap begitu. Itu kan lebih hebat daripada kejadian Isra dan Mi'raj. Maksud saya tuan-tuan, kejadian Isra Mi'raj ini Allah menguji iman kita, sama ada kita percaya tidak tentang kekuasaannya. Jadi sebab itu salah satu pengajaran yang kita dapati dari Isra dan Mi'raj ini adalah untuk menguatkan, meneguhkan keyakinan kita, iman kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya kita tidak perlu pada sebab-sebab apabila datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya peperangan yang berlaku antara manusia yang beriman dengan manusia yang tidak beriman. Coba tuan-tuan tengok dalam Quran, kemenangan orang-orang yang beriman semuanya dimenangkan oleh Allah. Semuanya dimenangkan oleh Allah, bukan dengan sebab. Cerita 40 orang tentera Talut, Nabi Allah Talut mengalahkan tentera Jalut yang beribu.
itu adalah kemenangan yang betul-betul didatangkan oleh Allah, dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sebab kekuatan senjata, tentera Nabi Allah tolong yang hanya 40 orang saja. Zaman peperangan zaman Nabi kita Muhammad SAW pun kemenangan orang Islam disebutkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad nasarakumullahu fi mawatin katsiratin. Sesungguhnya Allah memenangkan kamu dalam banyak peperangan. Menangkanlah itu Allah yang mengatur dengan kehendak Dia, dengan kodrat iradah Dia. Nah, jadi sepatutnya peristiwa Isra dan Mi'raj itu dapat meneguhkan iman kita. Selain daripada itu, tuan-tuan, selain daripada itu, peristiwa Isra Mi'raj ini sebenarnya, kalau kita baca, kalau kita renungkan ayat pertama surah Isra, permulaan ayat pertama surah Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang mengisrakan hamba-Nya. Maha suci Allah yang mengisrakan hamba-Nya. Orang-orang sufi membuat ulasan tentang ini. Mereka menegaskan bahawa sifat ubudiyah, sifat kehambaan itu adalah satu sifat atau satu derajat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad apabila disebut hamba-Nya, Maha suci Allah yang mengisrakan hamba-Nya Muhammad SAW, berarti Nabi Muhammad telah mencapai derajat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala ciptakan jin dan manusia, tujuan utamanya ialah supaya mereka menjadi hamba-Nya. Seperti yang Allah sebut dalam ayat 56 surah Az-Zariyat yang selalu kita dengar, ustaz-ustaz kita selalu sebut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak jadikan jin dan manusia kecuali semata-mata supaya jin dan manusia itu menjadi hamba. Sebab itulah setengah ulama menegaskan ayat pertama surah Isra ni, Nabi Muhammad dinyatakan oleh Allah sebagai hamba-Nya. Berarti Nabi Muhammad telah mencapai maqam kehambaan yang sempurna. Dan karena itulah maka Nabi Muhammad dikurniakan Isra dan Mi'raj untuk menambahkan ilmunya. Karena kurniaan Allah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini, Allah kurniakan, tambahkan lagi ilmu Nabi Muhammad SAW. Karena Nabi Muhammad sebelum itu sentiasa berdoa kepada Allah, Rabbi zidni ilma. Lalu Rasulullah berdoa, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Karena pada satu ketika Rasulullah berasa kurang ilmu. Dia sebagai Nabi dan Rasul, umatnya ramai, tapi dia rasa tak cukup ilmu. Maka Allah perintah berdoa, wa qul rabbi zidni ilma. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj ini adalah di antara apa yang dinamakan Allah kabulkan doa Nabi yang Nabi minta dalam doanya supaya Allah tambahkan ilmu. Sebab itu dah tuan-tuan, tujuan di Isra Mi'raj itu pun untuk menambahkan ilmu. Cuba kita baca seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna hawlahu
linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina, supaya kami ajarkan kepada Muhammad SAW itu ilmu yang berkaitan dengan ayat-ayat kami, dalil-dalil kewujudan kami, dalil-dalil yang menunjukkan sifat-sifat keagungan kami, dalil-dalil yang menunjukkan sifat-sifat kesempurnaan kami. Jadi tujuan di Isra Mi'raj itu ialah supaya Nabi dapat menerima peningkatan ilmu, peningkatan kepahaman, ya, menerusi akal dan hati sekali. Saya dengar bang, siapa bang? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, jadi sepanjang perjalanan Rasulullah SAW pergi dan balik, ketika di Isra Mi'raj itulah Allah kurniakan kepada baginda SAW berbagai ilmu, tentunya ilmu yang tinggi-tinggi, yang dalam-dalam, yang selalu diistilahkan makrifat atau makrifatullah. Dengan ilmu itu maka bertambahlah iman Rasulullah, bertambahlah ketakwaan dan tawakal Rasulullah SAW, sehingga Rasulullah SAW bersabda, "Ana a'rafukum billah wa asuddakum khawfan minhu wa la adri ma ya'malu bi wa la bikum." Aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu dan paling takut kepada Allah di kalangan kamu, paling bertakwa. Tetapi aku tidak tahu nasib aku dan nasib kamu. Nah, karena Nabi benar-benar bertawakal kepada Allah, bergantung pada rahmat-Nya yang sempurna. Jadi kerana itulah
peristiwa Isra dan Mi'raj ini menerusi ilmu yang Allah kurniakan setinggi 3 ilmu, meneguhkan iman Rasulullah, menyempurnakan ketakwaan dan sifat kehambaannya, menyempurnakan tawakalnya, maka Rasulullah semakin tinggilah derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah tegaskan dalam ayat 11 surah Mujadalah. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah sentiasa meninggikan berbagai derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang dikurniakan ilmu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, daripada ayat ini juga, maka setengah orang sufi dapat mengambil iktibar atau pengajaran yang sangat penting untuk kita. Kalau kita pahami pandangan mereka. Guru saya pun pernah menyebutkan tentang hal ini, yaitu apabila kita umat Nabi Muhammad SAW dapat mencapai sifat kehambaan yang sempurna, tahqiq dalam ketaatannya kepada Allah, ya, maka mereka yang dapat mencapai sifat kehambaan yang sempurna juga Allah Subhanahu wa taala tingkatkan ilmunya, menerusi Isra dan Mi'raj, ruh tanpa jasad. Kalau Rasulullah SAW di Isra Mi'raj, ruh dan jasadnya sekali, tapi umatnya yang mencapai taraf kehambaan yang sempurna, ruh mereka akan diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Sama saja, untuk ditingkatkan ilmu mereka, supaya ilmu mereka sampai kepada makrifat Allah. Dengan ilmu itu menguatkan iman mereka, ya, menambahkan ketakwaan dan tawakal mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita telitikan dalam Quran, siapakah di antara umat Nabi Muhammad ini yang disebut oleh Allah dalam Quran telah mencapai taraf kehambaan yang sebenar-benar hamba, diakui oleh Allah sebagai hambanya. Kita boleh lihat tuan-tuan dalam banyak ayat, tapi malam ini cukuplah rasanya kita tengok hujung ayat 17, kemudian diikuti dengan ayat 18 surah Az-Zumar. Hujung ayat 17 surah Az-Zumar, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa basyiril ibad, ya Muhammad, sampaikanlah berita yang menggembirakan hati para hamba-Ku. Maknanya umat Nabi Muhammad ini ada yang telah mencapai taraf kehambaan yang sempurna. Mereka ini telah ditentukan antara balasan mereka di akhirat nanti, yaitu mereka akan ditempatkan di Jannatul Adn. Ini ada disebut oleh Allah dalam surah Ra'd ayat 24. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatul Adn yadkhulunaha, yaitu Jannatul Adn yang mereka akan masuk ke dalamnya.
wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, bersama-sama mereka yang soleh dari datuk nenek mereka, isteri-isteri mereka, anak cucu mereka. Siapa dia? Siapa mereka ini tuan-tuan yang dipanggil Allah ibadi? Disebut pada ayat 18 surah Az-Zumar. Tadi ujung ayat 17. Ayat 18 Allah meneruskan firman-Nya. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hamba-hambaku itu ya Muhammad ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Quran mereka lakukan yang terbaik. Fayattabi'una ahsan. Apa saja amalan yang diperintah oleh Allah mereka lakukan yang terbaik. Solatnya solat terbaik, puasanya puasa terbaik, zikirnya zikir terbaik, sedekahnya semua terbaik. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa mendapat hidayah Allah. Mereka itulah ulul albab. Mereka itulah golongan ulul albab. Jadi kita dapat jawapannya, hamba-hamba umat Nabi Muhammad yang berjaya mencapai taraf kehambaan yang sempurna ialah ulul albab. Gelaran ini pun kita sudah gelaran ulul albab ini pun agaknya sudah cukup untuk kita menerima kebenaran bahawa ulul albab adalah hamba Allah, manusia-manusia beriman yang telah berjaya mencapai taraf hamba Allah yang sempurna. Mereka ini juga tuan-tuan yang digelarkan oleh Allah golongan muhsinin. Ulul albab inilah yang Allah sebutkan dalam Quran golongan muhsinin, golongan muqarrabun. Di hujung ayat 56 surah Al-A'raf Allah sebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Muhsinin inilah ulul albab. Memang muhasabah. Dan mereka inilah golongan muqarrabun yang disebut oleh Allah antara lain dalam ayat 11, 12 dan seterusnya beberapa ayat dalam surah Al-Waqi'ah. As-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Jadi ulul albab itu dah muqarrabun. Memang muhasabah. Kemudian tuan-tuan, saya sebutkan tadi umat Nabi Muhammad yang telah mencapai taraf kehambaan yang sempurna akan dikurniakan oleh Allah roh mereka di-Isra' Mi'rajkan tanpa jasad. Mereka ini adalah golongan ulul albab, golongan muhsinin. Mari kita tengok dalilnya dalam Quran. Betul? Betul atau sebaliknya salah? Apa yang saya katakan tadi, bahawa umat Nabi Muhammad yang telah mencapai taraf hamba Allah yang sempurna, iaitu golongan ulul albab atau golongan muhsinin, dikurniakan oleh Allah roh mereka di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah. Ketika itulah Allah tambahkan ilmu mereka sehingga mereka dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Jadi kita perlu dalil. Marilah kita baca satu dalil, satu ayat dalam Quran, iaitu ayat yang selalu saya bacakan di sini. Ayat ini memang sangat penting. Kita boleh lihat dari banyak sudut untuk
jadikan dalil, yaitu ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit, kejadian-kejadian yang di angkasa lepas, dan di dalam kejadian-kejadian yang di bumi, dan di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah, dalil-dalil mengenal Allah, yaitu 3 dalil: ayatun makruhah, ayatun marwiyah, ayatun masrudah. Ayat-ayat yang dibaca, ayat-ayat yang dilihat, ayat-ayat dalil-dalil yang disaksikan oleh hati, pandangan hati. La ayatin li ulil albab. Maknanya tuan-tuan, ulul albab ni dikurniakan oleh Allah, roh mereka ni di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah ke seluruh kejadian di langit, ke seluruh kejadian di bumi. Untuk apa? Untuk menerima ilmu, menerusi ayat-ayat Allah. La ayatin li ulil albab. Cukup jelas. Kalau Rasulullah SAW ketika di Isra' Mi'rajkan untuk mengenal Allah, untuk mendapat ilmu, menerusi ayat-ayat Allah, maka ulul albab sama saja. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Tentang komposisian pengembaraan roh orang ulul albab ini kurniaan Allah. Allah kurniakan, tak mustahil. Tak mustahil tuan-tuan. Roh kita ni tuan-tuan, syaitan jin pun boleh bawa mengembara. Mungkin tuan-tuan pernah dengar zaman jahiliyah ada seorang bernama Khurafat. Khurafat ini, roh Khurafat ini dibawa oleh jin, duduk bersama jin di kampung jin berapa lama. Lepas itu dilepaskan balik, masuk ke dalam roh, masuk dalam tubuh. Jadi Khurafat ni berceritalah pengalaman dia dengan masyarakat jin, macam-macam pelik-pelik. Sebab itulah akhirnya asal ada cerita-cerita yang pelik-pelik, dikata ini cerita Khurafat, ini Khurafat. Sampailah ke zaman kita ini, bila perkara yang pelik tak masalah, ini Khurafat, ini Khurafat. Zaman sekarang, sepanjang zaman pun roh manusia ini tuan-tuan, jin, syaitan itu boleh bawa jalan. Itu jin, syaitan. Kalau Allah, lagi lah, tak ada masalah. Saya ada kenal seorang makcik, dia pergi haji bersama dengan suami. Satu hari makcik ini koma dalam bilik hotel. Jemaah sibuk supaya suaminya hantar ke hospital. Suaminya tahu isteri saya ini bukan koma, bukan sakit, dia memang macam ini. Nanti 2-3 hari dia sembuh, tak sakit. Betul tuan-tuan. Sesudah 2 hari makcik ini bangkit elok saja. Bila balik ke Malaysia, dia cerita 2 hari 2 malam itu, dia kata dia pergi ke perkampungan, satu perkampungan. Dia pun tak tahu di mana. Tapi orang kampung itu bawa dia pergi situ, duduk situ, makan situ 2 hari 2 malam. Lepas itu diantar balik. Dia sedar. Seorang murid guru saya pun, seorang budak umur 20 tahun, pergi haji dengan ayah dia. Tiba-tiba dia tak sedar, macam koma. Jemaah pun sibuk, tapi ayah dia kata tak usah,
Tak usah sibuk-sibuk. Anak saya memang macam ni. Nanti 1 hari 2 hari dia akan pulih. Dia bukan sakit. Betul tuan-tuan? Ceritanya sama saja. Itu baru perbuatan jin, syaitan bawa roh itu. Okay? Itu ini tadi ulul albab tadi, roh mereka di Isra' Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk dikurniakan oleh Allah ilmu menerusi ayat-ayatnya. Cuba kita baca ayat yang seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ujung ayat 191 ini menggambarkan dengan jelas bahawa ulul albab telah dikurniakan oleh Allah ilmu menerusi ayat-ayat Allah dalam perjalanan ruh mereka ketika di Isra' Mi'rajkan ke seluruh kejadian di langit dan di bumi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya Allah, ya Tuhanku, sebelum kau kurniakan aku ilmu ini, dulu kami rasa apa yang kami lihat kejadian-kejadianmu ya Allah tidak lebih daripada apa yang kami lihat. Kalau kami lihat pokok-pokok lah, kalau kami lihat binatang-binatang lah, tak lebih daripada itu. Kalau kami tengok bulan-bulan lah, bintang-bintang lah, tak lebih daripada itu ya Allah. Kami tak nampak apa-apa. Tetapi ya Allah, sesudah kau kurniakan kami ilmu ini, rupa-rupanya ya Allah, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Rupanya seluruh kejadian yang kau jadikan ya Allah tidak kosong, tapi penuh dengan hikmah, penuh dengan rahsia-Mu ya Allah, yang menunjukkan kewujudan Zat-Mu yang maha suci, yang maha agung, sifat-sifat-Mu yang maha sempurna dan yang maha besar. Maha suci Engkau ya Allah, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, faqina adzabannar. Lihatlah kami dari neraka. Ini kata-kata ulul albab ni kan jelas sebagai dalil yang menunjukkan mereka telah dikurniakan oleh Allah ilmu ketika roh mereka di Isra' Mi'rajkan oleh Allah menerusi ayat-ayat Allah, sebagaimana Nabi kita di Isra' Mi'rajkan dengan tubuh dan roh dikurniakan oleh Allah ilmu, ya, menerusi akal dan hati. Dan ini berjaya karena Allah sendiri mengakui kejayaan Nabi menerima ilmu daripada Allah itu. Dalam surah An-Najm Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Tak salah ayat 17-18 surah An-Najm. Laqad ra'a, sesungguhnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah dapat melihat apa dia? Min ayati rabbihil kubra, ayat-ayat keagungan Tuhannya Allah, ayat-ayat dalil-dalil kebesaran Tuhannya Allah, menerusi akal dan hati. Sebab ada ayat yang seterusnya Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Sesungguhnya hati Muhammad SAW itu tidak mendustakan apa yang dilihat. Maknanya tuan-tuan, Rasulullah menimba ilmu menerusi dua bakat yang Allah sediakan pada dirinya, menerusi akal dan hati. Ma kadzdzabal fuad, sesungguhnya hati Muhammad itu tidak mendustakan ma ra'a, apa yang dilihat itu dipelajari dengan akal, lalu dibenarkan masuk ke dalam hati.
Begitu juga lah ulul albab tuan-tuan. Sebab itu ulul albab disebut oleh Allah akhir ayat 191 tadi, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Tuan-tuan dan puan sekalian, Nabi Isa alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam, seperti yang Allah ceritakan dalam ayat 142, 143 surah Al-A'raf, juga dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj dengan ruh. Kita baca hujung ayat 143. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ceritanya ini macam ringkas, tapi mengambil masa 40 hari 40 malam. Mengambil masa apa? 40 hari 40 malam. Ceritanya ringkas saja. Maka apabila Tuhannya Allah memperlihatkan kepada pandangan roh Nabi Musa alaihissalam, yaitu ayat-ayat kewujudan zatnya yang maha suci lagi maha tinggi, menerusi Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Maka Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya seolah-olah hilang lenyap dalam pandangan Nabi Musa, dan Nabi Musa juga merasa wujud diri hilang. Lalu Nabi Musa jatuh tersungkur. Ini makna fana. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa sudah pulih daripada fana'nya, sedar. Fana' ni tuan-tuan, seperti yang Nabi sebut, al-ihsan anta berdallah ka'annaka tara. Itulah fana'. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah Allah melihat. Itu fana. Fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak terasa lagi seolah-olah melihat Allah, fana itu berakhir. Fa innahu yaraka, anda akan terasa Allah sentiasa memantau diri anda. Ya, sebab itu kesannya begitu hebat teman-teman. Ketika itulah Nabi Musa dikurniakan Allah berbagai ilmu menerusi ayat-ayat kewujudannya. Falamma tajalla rabbuhu, itu ayat mutasyabih, tidak boleh diterjemahkan, diberi makna zahir bahasa. Kalau diberi makna zahir bahasa, bermakna Allah itu menunjukkan diri, menjelma sehingga Nabi Musa nampak. Itu tak boleh. Sebab itu mesti ditakwilkan. Falamma tajalla rabbuhu, falamma tajalla ayatu rabbihi lil jabal, maka apabila Allah zahirkan ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan zat Tuhannya Allah yang wajib berwujud melalui Bukit Tursina itu, Nabi Musa terasa wujudnya Bukit Tursina dan sekitar apa saja kejadian hilang, wujud diri pun rasa hilang. Ini nampak panah. Falamma afaqa, sesudah ditamatkan panahnya itu 40 hari. Nabi Musa dipanahkan Allah 40 hari. Falamma afaqa, sesudah Nabi Musa yang pulih daripada panahnya, maka beliau segera berkata, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku sampai pada hakikat mukmin sebenarnya. Ini sama saja. Jadi Nabi Musa pun dikurniakan Allah Isra Mi'raj dengan ruh. Tuan-tuan dan puan sekalian, mungkin ada di antara kita mempertikaikan mana ada sebut Isra, mana ada sebut Mi'raj. Ayat 190 tak ada disebut pun. Ayat tadi Al-A'raf
143 pun tak ada sebut kalimah Isra Mi'raj. Bukan begitu tuan-tuan, ada kaedahnya. Kaedahnya begini, pengajaran itu diambil daripada Quran, daripada hadis, menerusi makna ayat itu, bukan daripada lafaz. Walaupun tidak ada lafaz, maknanya ada, maka makna itulah pengajaran. Disebut dalam bahasa Arabnya al-i'tibaru bil makna, pengajaran yang diambil, yang disunting, yang diistikbat daripada ayat-ayat Quran itu menerusi makna ayat. Makna ayat, kalau makna ayat memang betul kan? Ayat 190 surah Al-Imran dari segi makna memang betul. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya dalam kejadian-kejadian yang di angkasa lepas, kejadian di bumi, peredaran masa malam dan siang dapat disaksikan oleh pandangan ruh ulul albab. Kan jelas ada makna bahawa ruh ulul albab ini diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhir sekali tuan-tuan, untuk menutup mengakhiri kuliah pada malam ini, saya sebutkan sebuah hadis Nabi yang sangat dikaikan oleh setengah ulama. Tapi hadis Nabi ini disebutkan oleh seorang ahli hadis yang terkenal, yaitu Imam Suyuti, sebagai hadis. Seorang ulama tafsir yang terkenal, yaitu Syekh Fakhrul Razi, juga beliau mengatakan hadis. Apakah hadis ini? Hadis ini berbunyi as-salatu mi'rajul mu'min. Solat itu adalah mi'raj orang mukmin. Pasal apa? Karena dalam solat seseorang mukmin yang betul-betul mencapai iqamah solat, roh orang yang solat tadi mengembara ke alam ghaib. Sebab itulah Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam, dia menegaskan begini, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Solat itu adalah pengembaraan roh ke alam ghaib. Sama saja tuan-tuan. Yang penting as-salatu mi'rajul mu'min ini, sama ada di hadis ke bukan hadis, itu tidak menjadi masalah. Yang pentingnya ialah as-salatu mi'rajul mu'min ini tidak berlawanan dengan maksud ayat-ayat Quran, tidak berlawanan dengan maksud hadis-hadis Nabi. Nabi sendiri pun ketika dalam solat itu pun merasakan macam mi'raj, Isra Mi'raj rohnya. Sebab itulah Rasulullah bersabda, yang bermaksud antara perkara yang aku paling suka dalam hidup aku di dunia ini ialah qurratu aini fi shalah. Apa makna qurratu aini fi shalah? Makna dari segi bahasa, sejuk mata hatiku dalam solat. Apa maksud sebenar? Ketika Rasulullah itu solat, tuan-tuan, roh Rasulullah itu betul-betul terimbau semula pengalaman ketika diisrakan oleh Allah. Terimbau semula, riwayat balik pengalaman ketika diisrakan. Itulah masa yang Rasulullah rasa paling bahagia ketika di dunia ini. Jadi memang betul kalau kita pahami seterusnya, as-salatu mi'rajul mu'min. Dan hadis ini kalau kita terima sebagai hadis, kalau kita kata ini bukan hadis, kata ulama pun memang dapat jadi menyokong kebenaran bahawa umat Nabi Muhammad yang telah mencapai taraf kehambaan yang sebenar, insya-Allah Allah akan kurniakan kepada mereka Isra Mi'raj dengan ruh tanpa jasad. Jadi setakat inilah tuan-tuan untuk malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa ولمعلمنا لمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك من الدائما وقلبا خالصا وعلما نافعا وعملا صالحا قابلا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك طريقا حلالا طيبا ناسا من تعبد ولا نشقة ورسول ولا نسالك على كل شيء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى